Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara. Terima kasih kepada semua rakan media bersama saya Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri. Sebelah kanan saya adalah Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri dalam bidang sukan, belia dan NGO. Sebelah kiri saya adalah Yang Muhammad Ustaz Mahathir Hamzah, Ahli Esko bahagian penerangan dan dakwah. Kita telah bermesyuarat Esko pada hari ini, Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri pada hari ini. Banyak agenda-agenda lain yang diperbincangkan. Ada lebih dari 30 agenda diperbincangkan. Antara yang satu perkara je saya nak sebut hari ini ialah mengenai perlawanan bola sepak antara Terengganu menentang Perak dalam Piala Malaysia yang dijadualkan pada hari Sabtu 27 hari bulan ini. Menyedari bahawa perlawanan kali ini adalah perlawanan yang penting setelah kita melihat prestasi pembangunan sukan bola sepak di negeri Terengganu dan sukan-sukan lain termasuk sukan Sukma menunjukkan prestasi yang amat membanggakan. Sebagaimana yang kita tahu, Sukma negeri Terengganu telah berjaya memenangi Sukma pada 2018 dan dalam perlawanan bola sepak di peringkat yang lain juga menunjukkan peningkatan yang amat ketara. Dan pada kali ini kemuncaknya ialah perlawanan Piala Malaysia di mana Terengganu akan berdepan dengan Perak Darul Ridzuan. Oleh kerana itu, mengambil kepentingan yang sama dan menyedari bahawa penonton-penonton dan penyokong daripada negeri Terengganu terpaksa berkunjung ke Kuala Lumpur, ke Shah Alam untuk menyaksikan dan memberikan sokongan kepada pasukan negeri dan menjadikan ini sebagai suatu motivasi kepada pemain-pemain. Maka kita Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Terengganu mencadangkan untuk mengisytiharkan hari Ahad 28 hari bulan adalah hari cuti umum, hari cuti peristiwa kepada seluruh pekerja-pekerja di negeri Terengganu. Soal yang berikutnya sama ada saya difahamkan, tentulah soal berikutnya ialah apakah ganjaran sekiranya menang dari Malaysia. Akan ada sesuatu tetapi ianya tidak akan diisytiharkan lagi. Kita akan lihat dulu apa keputusan pada 27 hari bulan inilah. InsyaAllah ada sesuatu. Jadi buat masa ni kita cuti dulu pada 28 hari bulan pada hari Ahad. Okey. Untuk 28 tu maknanya kalau menang atau kalah? Menang atau kalah. InsyaAllah kita akan menang. InsyaAllah. Jangan sebut kalah. Kalah atau menang. Jadi kita beritahu awal kerana memberi ruang kepada agensi-agensi dan sekolah-sekolah untuk membuat perubahan jadual sekiranya berkait dengan apa jua program-program yang sedang dalam perancangan mereka. Jadi tidaklah berlaku kalau malam tu baru kita bagi tahu istihar cuti, ianya akan melibatkan merosakkan perancangan-perancangan yang dibuat di peringkat sama ada jabatan ataupun di peringkat sekolah ataupun di syarikat-syarikat. Jadi kita bagi tahu awal supaya perancangan itu boleh dibuat. Okey.